ini. Jika dapat kita lihat ulang tayang sebentar lagi, bola yang cukup baik dihasilkan oleh Mak Farhan kepada Badrul Bhatia. Sebagai penjuru yang pertama untuk Kedah di separuh masa yang kedua, Billy Mahmud menanduk. Syafiq ada ruang di sini untuk pasket Kedah. Tapi tinggi pula daripada Farhan Roslan. Dan dibiarkan saja untuk sepakan gol bagi pasukan Pahang. Tiada apa yang perlu kita perkatakan lagi, Hakim, apabila melihat bola berada di kaki Farhan. Dan kita menantikan apa ancaman yang terkini daripada beliau. Itu yang boleh saya rumuskan kepada pemain kecil ini. Lagi gerakan berpihak kepada pasukan Kedah ketika ini. Syafiq agak lega terlepas. Dapat semula kepada pasukan Pahang. Ini dia Azamuddin yang bertukar arah pula. Berhadapan dengan Adam Griffith. Azamuddin berjaya mengumpan tetapi dibiarkan oleh Khairul Helmi. Walaupun cuba dikejar oleh Faizal Hussein tadi. Bola dalam genggaman Saiful Ahmad Sudar. Ini dia Khairil Mohaimin. Sedang bersiap sedia untuk masuk nampaknya Khairil Mohaimin. Antara jauh dikejar oleh Azamuddin Akil. Sekali lagi berhadapan dengan Adam Griffith. Leret saja daripada Azamuddin untuk Gopi Naden. Gopi kembali kepada Azamuddin. Hantaran silang terkena pula Syafiq Ahmad. Masih dalam permainan. Syarizan Saleh pula mengumpan. Dan kali ini terus kepada penjaga Saiful Lama. Larian sekali lagi dari pemain ini, penjaring gol kedua iaitu Farhan Roslan. Cuba untuk melepasi Rasman Roslan. Bola di udara. Khairul Elmi Johari, ketua pasukan Kedah. Di bahagian tengah, mantap Hanif Mat Zahir bersama dengan Billy Mahmud. Sebelah kiri ketika ini, Farhan Roslan berhadapan dengan Saiful Nizam. Miss one. Clearance daripada pemain pertahanan tersebut. Ini dia Faizal Hussein. Masih lagi Faizal. Tepat ke arah Azamuddin. Hantaran kembali daripada Azamuddin tetapi tidak sampai kepada Surindran dan dikeluarkan oleh Adam Griffith untuk lontaran ke dalam bagi pasukan Pahang. Apa yang berlaku ketika ini? Seorang pemain Kedah yang sedang terbaring dan perlawanan terhenti seketika sekali lagi untuk memberikan ruang kepada pemain yang terlibat iaitu Syazwan. Saya rasa saya merasakan Tan Jawa akan mengeluarkan Syazwan Tajuddin dan memasukkan pemain midfield mereka untuk mengimbangi ataupun memberi kekuatan tambahan di bahagian tengah, kerana di akhir permainan ini Muhammad Zahir dan juga Syazwan Tajuddin agak sudah pun keletihan. Memang tidak dapat dinafikan mereka bertarung dengan penuh sengit pada malam ini. 80 minit sudah pun berlalu. 10 minit saja tinggal di Alostar pada malam ini. Kedah masih mendahului dengan 2-0. Masa untuk Khairil Mohaimin masuk. Melangkah masuk pastinya tempat beliau menggantikan Syazwan Tajuddin. Oh, apabila Syazwan Tajuddin dikeluarkan, perubahan posisi dilakukan oleh Tang Jewa apabila Muhammad Farhan Roslan bertindak di bahagian tengah bersama dengan Omar Zahir dan Badrul Bhatia berada di posisi sebelah kiri, sementara Khairil Mohaimin bertindak di bahagian atas. Inilah istimewanya mereka. Tan Cheng Ho mengubah formasi bersesuaian dengan pemain-pemain yang ada untuk beliau dalam sesuatu masa. Bola sudah pun keluar. Rizal pula yang terduduk ketika ini. Jadi 9 minit terakhir ketika ini. Pahang cuba untuk menggerakkan jentera mereka mencari gol pertama pada malam ini. Bahagian pertahanan pasukan Kedah tetap kental, utuh di bawah bimbingan Khairul Helmi Johari. Azidan Sarudin tinggi. Syaz Rahman berada di sana.
Baik tindakan daripada Adam Griffith dan clearance sempat dilakukan. Surindran. Surindran dikejar oleh Safizan Hashim. Ke belakang untuk Faizal Hussein. Faizal kaki kiri beliau cuba untuk mengumpan mencari Matias Conti. Tidak berjaya. Sentuhan pertama Khairul Muhaimin diberikan sambutan gemuruh. Lorongan ke sebelah kanan untuk Billy Mahmud. Ada dua untuk Billy Mahmud. Tetapi sayang pemain tinggi lampai tersebut tidak dapat untuk melepasi Razman. Dan lepas peluang untuk paskan Kedah. Ini dia Razman. Umpanan ke sebelah kanan pula kepada Surindran. Tak boleh leka apabila berhadapan dengan barisan atas pemain-pemain Pahang. Penonton seolah-olah tidak bersetuju di atas padang. Kita lihat ulang tayang. Kedudukan 3-2. Dan kelewatan Billy Mehmet mengawal bola. Tindakan baik di sana daripada ketua pasukan Pahang iaitu Razman Roslan untuk menidakkan kemarahan pemain import pasukan Kedah ini, Billy Mahmud. Peluang yang cukup baik sebenarnya dari hakim. Situasi yang cukup memberi kelebihan kepada Kedah sebenarnya. Sementara itu kita bersiap sedia untuk sepakan percuma bagi pasukan Pahang ketika ini. Dalam pada itu, Billy Mahmud sudah pun diusung keluar untuk diberikan rawatan selanjutnya. Tan Cheng Ho ada satu saja peluang untuk membuat satu lagi pertukaran. Sementara kita bersiap sedia dengan sepakan percuma ini. Matias Conti menanti. Zeshan Rahman menanti. Tinggi. Tandukan daripada Badro Bakia. Syafiq lorongan ke sebelah kiri. Untuk Syafizan. Syafizan naik ke atas. Membiarkan kepada Khairul Muhaimin. Khairul Muhaimin berhadapan dengan Faizal Hussein. Mengubah arah pula. Hantaran tinggi kepada Badro Bakti. Hantaran silang dari Badro. Tetapi satu lagi sentuhan penting untuk Pahang daripada ketua pasukan mereka, Razman. Azidan. Bergerak di bahagian tengah. Ada pilihan untuk beliau. Ke sebelah kanan kepada Saiful Nizam. Surindran di atas. Surindran. Azamuddin menanti di tengah. Dan juga Matias Conti hantaran silang. Tetapi tandukan sekali lagi dapat dilakukan oleh Rizal Ghazali. Ini dia Muhaimin. Ruang di sebelah kanan di sana. Bola diumpan kepada Rizal Ghazali. Berhadapan dengan Syarizan. Muhaimin pilihan beliau. Tetapi dapat cuba direbut oleh Faizal. Kembali kepada Rizal. Cuba terus. Daripada pemain pertahanan tersebut. Kaki kiri Rizal Ghazali tetapi tidak tepat. Keluar pula di bahagian atas. Agak bersemangat pemain ini walaupun beliau mencuba. Walaupun bukan kaki kegemaran beliau yang beliau gunakan untuk sebelah kiri. Namun semangat yang ditunjukkan betul-betul menggambarkan keinginan pasukan Kedah memenangi perlawanan pada malam ini. Sementara itu peluang Pahang ketika ini. Azamuddin! Bagaimana? Whistle dibunyikan. Tetapi bendera sudah pun dilayangkan terlebih dahulu. Azamuddin dalam posisi offside di sana. Larian pantas beliau tadi cuba untuk menewaskan bahagian pertahanan pasukan Kedah. Kita perhatikan gerak perlahan sekali lagi. Perhatikan bagaimana tandukan Matias Conti. Sedikit saja, Hakim. Sedikit saja. Azamuddin berada di dalam posisi offside. Kurang dari 5 minit, Yusri Celah. Apa agaknya yang akan berlaku? Dengan kedudukan masih lagi pasukan Kedah 2, Pahang 0. Kita menginginkan peluang ini terus sengit dan peluang Khairul Muhaimin. Syafiq. Syafiq mencuba. Tetapi leret. Dapat dan ditangkap oleh Khairul Hassan. Semakin dramatik perlawanan pada malam ini di akhir-akhir permainan. Gopinathan berhadapan dengan Rizal. 12 Azamuddin kembali pada Gopinathan dan juga Azamuddin Akil. Lorongan ke sebelah tengah untuk Azidan Sarudin. 11 Faizal Hussein. Di sebelah kanan yang menanti ialah Saiful Nizam. Tetap menunjukkan lincahnya beliau. Pemain yang baru masuk tadi
Badrul kepada Hanif. Hanif Mat Zahir ke sebelah kanan untuk Syafiq. First touch daripada Syafiq, turun ke mas pula. Gopi tinggi kepada Azamuddin. Ada ruang di sini untuk Azamuddin. Azamuddin cuba untuk melepasi Rizal. Rizal berjaya menidakkan cubaan tetapi terpaksa memberikan sepakan penjuru kepada pasukan Pahang di saat-saat akhir ini. Tindakan yang baik daripada Faizal Razali. Kita perhatikan bagaimana gerakan dari Azamuddin digagalkan oleh Rizal tadi. Bola bergolek tiang penjuru dan keluar pula untuk sepakan penjuru. Apa pula yang berlaku? Rizal mengalami kecederaan dan perlu diberikan perhatian seketika. Sepakan penjuru yang keempat untuk Pahang. Kadang lebih perlulah lebih berhati-hati di akhir-akhir permainan kerana mereka tidak boleh melepaskan sebarang gol. Kerana satu gol yang mereka lepaskan pada malam ini akan mengakibatkan sesuatu petanda buruk pada mereka. Sepakan penjuru untuk pasukan Pahang ketika ini. Mereka terus memburu peluang untuk mendapatkan gol yang pertama. Dapat dilakukan clearance Khairul Muhaimin ketika ini untuk pasukan Kedah dari sebelah kiri, tetapi bola sudah pun keluar. Kembali kepada pasukan Pahang ketika ini. Matias Conti, Faizal Hussein. Ada ruang di sini untuk pasukan Pahang. Faizal belum lagi mencuba, membiarkan kepada Azamuddin. Pertahanan Kedah terus cuba untuk memantau, mengekang pergerakan pemain-pemain pasukan Pahang ini. Aziz Ansaruddin masih dalam permainan, tetapi whistle dibunyikan pengadil. Sepakan percuma untuk pasukan Pahang ketika ini. Drama-drama di minit terakhir permainan. Dan Pahang bersiap sedia untuk mengambil sepakan percuma mereka. 4 minit masa tambahan. Kita memohon maaf kerana ada sedikit gangguan teknikal sebentar tadi. Begitupun itu tidak menjejaskan aksi yang sungguh sengit di antara kedua-dua pasukan ini. Yusri Cela, apakah peluang Pahang masih ada? Mereka kini beraksi dalam masa tambahan. 3 minit masa kecederaan. Sepakan percuma dibetul. Gol pasukan Kedah. Sama-sama kita nantikan apakah yang terjadi. Faizal di sana bersama dengan Azidan dan juga Matias. Matias leret! Itu dia! Gol pasukan Pahang! Matias Conti! Inilah dia, Yusri, yang kita katakan. Adakah ada drama di saat-saat akhir? Pahang memperolehi gol di tempat lawan. Ini tayang bola reflection yang berlaku apabila terkena pemain Kedah itu sendiri. Kita lihat sepakan Conti terkena Adam Griffiths sebenarnya. Dan sebagai pemain pertahanan, mereka tidak perlu keluar daripada benteng untuk membuat tindakan susulan. Tetapi apakan daya? Itulah dia reaksi Matias Conti, penjaring gol kemenangan tahun lepas ketika mereka mengondol Piala Malaysia. Kini beliau tampil ke hadapan untuk memberikan harapan kepada pasukan Pahang dengan gol di masa tambahan ini. 1 minit masa tambahan, gol Pahang akhirnya kunjung tiba juga menerusi Matias Conti. Permainan diteruskan ketika ini. Kedah, Khairul Muhaimin kepada Farhan Roslan.
Gol yang ke sebelah kiri untuk Badrul Bakhtia. Gol yang amat mustahak diinginkan oleh Zainal tercipta juga. Syaful Nizam miss one. Sekali lagi pasukan Pahang, Faizal Hussein. Faizal, lorong yang cuba dilakukan kepada Matias Conti dapat dipintas di sana oleh Rizal. Badrul Bakhtia